selamat datang ke Future Technology. So hari ni saya nak tunjukkan mengenai pasal mandatory field. Mandatory field ni adalah form apa yang wajib kita isi dalam form. Sebagai contoh customer. Okay, so kita pergi kepada customer. So before tu saya nak setkan dia kepada mandatory field ni. Saya nak buat dia ada email. Okay, update. So kat sini saya nak isi salah. Customer, first name. So saya tak nak isi kan, saya akan keluar error pada email. So dia ada pada mandatory field. Okay, so okay, so dia jadi. Okay, so pastikan general setting mandatory field. Di sini ada client untuk customer, new phone untuk stock, repair item untuk stock, use phone pun untuk stock, and accessory pun untuk stock, and user ni untuk user panel. Dan repair ini dia berada pada repair di sini. Jika anda tak letak salah satu, dia akan jadi merah.